Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'. An. Muslimin dan muslimat rahimani wa rahimakumullah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala rasa syukur kita yang tidak terhingga kepada Allah di atas izin dari Allah Subhanahu Wa Taala rahmat dari Allah hidayatul taufiq dari Allah Subhanahu Wa Taala pertemuan kita pada uh, siri yang ke 25 hari ini merupakan 25 Ramadhan kita dapat lagi diberikan ruang oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita sama-sama mengisi waktu di bulan Ramadan ini dengan kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita memahami kalam Allah ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala Pagi ini insya-Allah kita akan membincangkan empat surah jadi bersedia untuk kita membincangkan empat surah pada pagi ini yang mana uh, empat surah pada pagi ini uh, tiga surah merupakan surah yang berada pada juzuk yang ke-25 dan insya-Allah apabila kita memasuki surah yang keempat surah Al-Ahqaf kita akan memasuki juzuk yang ke-26, insyaAllah. Baik, kita mulakan dengan uh, surah Al-Zuhruf. Sesiapa yang ada Al-Quran, dia ada mushaf, maka digalakkan untuk melihat Quran terjemahan. Surah Al-Zuhruf berada pada muka surat 489 yang mana surah Zuhruf ini merupakan surah yang ke-43 bagi susunan surah-surah di dalam al-Quran yang mengandungi lebih kurang 89 ayat. Surah Az-Zuhruf merupakan surah yang diturunkan ketika mana Nabi SAW masih lagi berada di bumi Makkatul mukarramah. Jadi apabila kita mengetahui ayat Quran itu adalah makiyah, maka sudah pasti tuan-tuan dan perempuan dapat gambaran awal surah tersebut menekankan berkenaan dengan akidah, berkenaan dengan tauhid, berkenaan dengan rukun iman. Oleh kerana itu, kalau kita lihat kepada tujuan surah tu, Zuhruf adalah surah yang nak utama dia, surah Zuhruf ni tujuannya adalah nak bawa manusia itu kepada mentauhidkan Allah. Surah Al-Zuhruf, surah yang mengajak manusia supaya meninggalkan perbuatan syirik. Yang mereka patut buat, mereka kena mentauhidkan Allah. Jadi, untuk membawa manusia itu mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala maka Allah mengemukakan bentuk-bentuk rahmatnya kepada manusia dalam masa yang sama, Allah nak menyebutkan tentang pemberian perhiasan yang ada di dunia ini. Sebab tu surah Al-Zuhruh bermaksud surah perhiasan. Kenapa surah ini dinamakan perhiasan? Pertama, nak menunjukkan bahawa Allah lah yang mendatangkan perhiasan itu kepada kepada manusia. Jadi untuk lebih lanjut mengetahui penamaan surah ini kenapa namanya surah az maka tuan-tuan kena kembali merujuk kepada uh, modul nama dan tema bagi surah az-zuruh. Jadi kenapa nak ditekankan tentang az-zuruh? kerana Allah nak mengingatkan tentang tujuan Allah datang ke perhiasan ini sebenarnya adalah nikmat. Bukan Allah datangkan tujuan perhiasan ini untuk kita menumpukan, mencari, mencari dunia sehingga kita meninggalkan akhirat, sehingga kita meninggalkan syukur kepada Allah iaitu dengan bentuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Dan itu adalah uh, seberingkas tujuan bagi surah Az-Zuhruf. Kita terus pergi kepada pembukaan surah Az-Zuhruf. Uh, bentuk yang pertama kita melihat ayat yang ke uh, lima sehinggalah kepada ayat yang ke-8. Yang mana ayat yang kelima dan ayat yang ke-8 ini uh, dia ada kaitan dengan al-Quran. Dia sebenarnya kalau kita tengok kepada pembukaan, kita boleh ambil daripada ayat yang kedua. Ayat yang kedua sampailah ayat yang ke-8 memang menyebut tentang uh, al-Quranul Karim dan uh, respon ataupun Uh, tindak balas, reaksi orang Arab musyrikin setelah mereka mengetahui tentang Wahyu Al-Quran. Nah, tapi saya terus pergi kepada ayat yang kelima dan ayat yang ke-8, dia masih lagi berkenaan dengan Al-Quran. Dia cerita tentang Al-Quran. Maksudnya pembukaan surah Az-Zuhru ini dia menyebut tentang Al-Quran. Okay. Kenapa dengan Al-Quran ini? Okay. Al Quran ini ia diturunkan oleh Allah adalah sebagai uh, sebagai uh, sebagai peringatan sebagai zikr, sebagai peringatan untuk mengingatkan siapa adalah untuk memberikan peringatan kepada semua orang Islam semua manusia kalau kita merujuk kepada waktu permulaan turunnya surah ini sudah pasti sasarannya, golongan sasarannya adalah kepada orang-orang musyrikin. Kita tahu di Mekah orang musyrikin ini mereka telah lama mereka telah berada dalam kesyirikan itu, berada dalam kesesatan itu terlalu lama. Jadi al-Quran turun uh, memberikan mereka peringatan tentang apa yang telah mereka lakukan. Okey. Kesimpulan dia ayat 5 dan ayat 8 ni Allah nak menyebutkan bahawa Allah sentiasa apa? menurunkan ayat-ayat al-Quran. Ayat 5 dan lapan jadi kita nak nak lebih jelas lagi tentang isu al-Quran yang diperbincangkan pada awal surah Az-Zuhruf kita kena tengok ayat-ayat dia. Jadi kalau kita baca ayat 65 Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan a'udzubillahi minasyaitanir rajim afanadribu ankum dhikra. Allah kata maka apakah kami akan memberhentikan menurunkan az-zikr iaitu al-Quran afanadhribu ankum an kuntum qauman musrifin Allah kata maka apakah kami akan berhenti menurunkan az-zikr al-Quran kepada kamu kerana kamu ialah kaum yang melampaui batas. Okey. Maksud ayat 5 ni, kata al-imam mutabari Allah Taala nak bagi tahu macam ni Allah Taala nak bagi tahu uh, dalam bahasa mudah untuk kita faham Allah nak beritahu bahawa okey kerana kamu dah melampaui batas uh, tak payahlah turun ke al-Quran dah kepada kamu sebab kamu dah melampaui batas uh, bermaksud uh, Allah Taala nak bagi tahu kepada kita semua Allah Taala ni dia sentiasa turunkan ayat Quran. Tegur, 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 tegur. Bukan bermaksud Allah Ta'ala ni tengok, hmm, mereka ni dah tak boleh buat apa dah diorang ni ni. Memang tak akan berubah menyebabkan Allah kata stop lah ayat Quran, tak payah turun. Jadi ayat ni menunjukkan bahawa Allah Ta'ala ni nak memberikan mereka peluang. Ha, tegur lagi. Tegur sekali tak dengar tego kali kedua maka berulang-ulanglah ayat tu Quran sepanjang Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Mekah. Kalau kita kata 13 tahun Nabi berada di Mekah, maka 13 tahunlah turunnya ayat-ayat-ayat Al-Quran yang memberikan peringatan kepada mereka. Itulah sebenarnya yang Allah Taala nak nyatakan pada permulaan surah tu adh zuhruf walaupun Allah bagi tahu walaupun Allah Taala bagi tahu uh, bahawasanya nabi-nabi yang terdahulu pun kan uh, kalau kita baca pada ayat yang ketujuh termasuklah ayat nombor 8 Allah Taala memberitahu bahawa Allah nak menekankan ni eh, betapa betapa prihatinnya Allah rahmatnya Allah mengambil berat tentang hamba-Nya kan Allah memberitahu, umat-umat dulu pun macam itu juga. Kami hantar juga rasul, kami hantar juga rasul kata kata Allah. Tapi mereka apa? Mereka akan mempersendakan rasul itu. Akhirnya mereka mereka binasa. Jadi, Allah Taala nak mengingatkan kepada orang Arab musyrikin. Yang mana Allah tu tidak jemu-jemu nak mengingatkan kamu dengan Al-Quran. Isi kandungan Al-Quran mengingatkan kamu Walaupun kamu ni melampaui batas. Dalam masa yang sama, kamu kena ingat bahawa apa yang kamu buat ni, kan, jika kamu tak berhenti, masih lagi nak mempersedar, mengabaikan Quran, kamu kena ambil iktibar apa yang telah kami buat kepada umat-umat bagi Rasul-Rasul yang terdahulu. Jadi itulah serba ringkas penerangan tentang Al-Quran yang Allah sentiasa turunkan. Walaupun mereka berada dalam keadaan yang melampaui batas. Itu ayat, uh, pembukaan, itu uh, pembukaan yang pertama bagi suratul zuhruf. Okay. Kita tengok kepada penutup. Apabila kita baca kepada penutup suratul zuhruf, kita terus pergi kepada ayat nombor 83. Ayat nombor 83 daripada 89 ayat. Sebab Suratul Zuhruf ada 89 ayat. Ayat 83 ni ia berada pada muka surat yang sama dengan ayat yang terakhir Suratul Zuhruf. Kalau tuan-tuan uh, ada Quran terjemahan ataupun ada bukan Quran terjemahan pun kalau kita tengok mushaf tuan-tuan akan dapati muka surat 495 kita akan menemui halaman terakhir bagi ayat surah az-zuhruf bermula ayat 75 sampailah ayat nombor 89 jadi ayat nombor 83 ni kita jadikan ia sebagai penutup bagi nak menghubung pembukaan pada sudut yang pertama. Kalau pembuka tadi Allah menyatakan bahawa Allah Ta'ala ni sangat-sangat prihatin kepada hambanya. Okay. Allah Ta'ala tak berhenti untuk memberikan peringatan kepada mereka. Apabila kita baca kepada penutup, kita akan menemui isu yang sama yang Allah Taala ingatkan semasa pembukaan isu yang sama apa isu yang sama Allah Taala nak menyebutkan tentang Allah perintahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk nabi ni terus menyampaikan peringatan jadi dekat sini dia ada dia ada persamaan kalau pada pembukaan Allah menerangkan tentang Allah ini akan sentiasa turun al dalam Quran. Okay. Maka dekat penutup, Allah menerangkan tentang Nabi SAW yang menerima Al-Quran tu, yang sampaikan Al-Quran tu terus sampaikan. Terus sampaikan. Jangan berhenti. Ha. Apapun terjadi, apa pun mereka nak kata, mereka kutuk ke, mereka pesenda ke, mereka buat main-main ke kata Allah, teruskan menyampaikan. Jadi kita dapati ada persamaan perbincangan tentang wahyu al-Quran yang perlu disampaikan dalam apa jua keadaan. Kita baca ayat nombor 83. Allah mengatakan a'udzubillahi minasyaitanir rajim faylaruhum ia khudu wayal'abu Allah kata maka biarkanlah mereka tenggelam dalam kesesatan mereka dan leka bermain-main okey tuan, tuan jangan salah faham ayat ini ha, kalau kita baca ayat terjemahan ni kalau kita tak belak tengok tafsir kita mesti akan kata Allah kata hmm, tak payahlah dakwah biarkan je mereka ini dalam kesesatan betul tak kalau kita baca ayat nombor kalau kita baca terjemahan macam ni. Kalau baca terjemahan, memang kita nampak jelas. Ayat tu kata, maka biarkanlah mereka tenggelam. Biarkan tu maksudnya apa? biar tu macam, tak payahlah ambil peduli kan? tapi sebenarnya, kita jangan salah faham seperti itu. Sebenarnya, Allah nak bagi tahu bahawa apapun, maksudnya kalau mereka tak nak dengar ke, mereka tenggelam dalam kesesatan ke, kan mereka buat main-main dengan Al-Quran ni kata Allah biarkan biarkan tu bukan maksud ah, tak payah tegur tak payah bagi nasihat, tak maksud biarkan tu maksudnya uh, jangan maksudnya uh, jangan terganggu jangan kamu terhalang nak menyampaikan dakwah jangan kamu putus asa nah, itu maksud dia se sebenar jadi apabila kita baca dekat pembuka dan penutup nak menunjukkan bahawasanya Allah Taala ni sentiasa nak memberikan peringatan. Kalau dekat Mekah tu 13 tahun. Betul tak tuan-tuan dan -tuan, ha, 13 tahun tuan-tuan ayat Quran turun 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 memberikan peringatan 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 kepada mereka sampaikan macam-macam mereka buat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita baca sebelum ni kan kita dah ingat dah. Kita pernah jumpa sebelum ni mereka kata ayat Quran ni nabi yang reka ini cerita tak betul ni lepas tu mereka kata nabi ni alis macam-macam mereka kata kan? tapi Allah Taala tetap turunkan ayat Quran Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah terus menyampaikan dakwah sampailah mereka sampai mereka nak ugut bunuh kepada Nabi itu yang akhirnya Nabi terpaksa meninggalkan bumi Makkahul Mukarramah Nabi terpaksa berhijrah nak menunjukkan apa kesimpulan yang kita dapat belajar maka kita jangan jemu dalam menyampaikan dakwah. Kalau Allah sendiri tidak jemu, sayangnya Allah kepada hamba-Nya, dia sentiasa menurunkan ayat-ayat Al-Quran. Sekalipun mereka dah melampaui batas. Allah Ta'ala dia tahu, kan, apa jadi dengan mereka pun. Kan? Allah Ta'ala tahu apa reaksi mereka kalau turun Al-Quran. Tapi Allah Ta'ala ni bagi peluang dakwah lagi, dakwah lagi, dakwah, turun ayat Quran, turun ayat Quran. Jadi itulah yang kita boleh belajar daripada pembukaan dan penutupan surah Al-Zuhruf. Sudut yang pertama. Okey, kita pergi kepada bentuk yang kedua. Okey, bentuk yang kedua bagi surah Al-Zuhruf ini, kita lihat ayat nombor sembilan. Okey, kita tengok ayat nombor sembilan. Okey, apabila kita baca ayat nombor sembilan, kita mendapati Allah Subhanahu wa taala menerangkan tentang kekuasaannya. Okey, kita tetap kena ingat bahawasanya kita dah sebut pada awal-awal bahawa kalau ayat dia, kalau surat ini dia turun di Mekah, turun semasa belum hijrah, maka sasarannya tujuannya adalah untuk apa? Untuk mengajak mereka beriman pada Allah mentahidkan Allah, mengakui kekuasaan Allah, minta perlindungan kepada Allah. Jadi nak menunjukkan kekuasaan Allah supaya mereka ini meninggalkan patung-patung dan berhala yang tak ada kuasa, yang tak boleh buat apa-apa, maka salah satu kaedahnya Allah selalu menekankan tentang Allah ini dia adalah pencipta bagi langit yang tujuh dan juga bagi bumi yang tujuh sebab sebab golongan sasa ni semua manusia kan mereka mengakui boleh nampak bahawa benda yang besar depan mata mereka adalah langit benda yang luas adalah bumi jadi pada ayat nombor 9 Allah Taala menekankan tentang isu Allah ni pencipta langit dan bumi. Kita baca ayat nombor 9. Okay. Kaedah yang digunakan pada ayat nombor 9 ini adalah dengan kaedah Nabi SAW dikehendaki bertanya kepada orang Arab musyrikin tentang siapakah Allah itu. Maka ditanya kepada mereka wa sa'altahum man khalaqa samawati wal ardi Allah mengatakan Muhammad sesungguhnya jika kau tanya kepada mereka dan siapa yang cipta langit dan bumi pasti mereka menjawab yang mencipta itu siapa khalaqunnal azizul alim mereka kata yang menciptakannya adalah Allah yang Allah itu maha perkasa lagi maha mengetahui jadi, jadi kita tengok dekat pembukaan, Allah menyebut tentang uh, pengakuan, pengiktirafan orang musyrikin tentang yang menciptakan langit dan bumi itu adalah Allah. Mereka mengakui yang menciptakan langit ini adalah adalah Allah. Kita tengok kepada penutup. Jadi apabila kita uh, lihat kepada penutupan suratul zuhruf, kita boleh ambil bermula daripada ayat nombor uh, 82 sehingga ayat nombor 85. Okey ayat nombor 82 sehingga ayat nombor 85 kita akan mendapati Allah Subhanahu Wa Taala menutup uh, surah uh, surah az-zuruf ni dengan mengukuhkan, mengingatkan lagi orang Arab musyrikin. Seolah-olahnya macam ayat nombor 9 tadi, mereka mengakui kan Allah yang istilah langit dan bumi. Maka ayat nombor 82 dan ayat nombor 85, Allah Ta'ala nak ingatkan mereka balik. Ha, jangan lupa ha, apa yang kamu telah akui pada ayat 9 yang Allah ni yang pencipta langit dan bumi tu, Ha, maka Allah Ta'ala ingatkan lagi pada penutup surah tu Kita ambil dua ayat. 82 dan ayat nombor 85. Okay. Dia akan cerita topik sama. Cerita tentang langit dan cerita tentang bumi. Sama macam ayat 9. Okay. Tetapi dekat 82 dengan 85 ni diperincikan lagi apa yang Allah buat pada langit dan bumi. Kalau ayat 9, Allah tu yang menciptakan langit dan bumi. Adakah sekadar menciptakan langit dan bumi itu? Ha, kalau baca dekat penutup, Allah menerangkan bahawasanya bukan sekadar Allah tu pencipta langit dan bumi. Allah tu juga sendiri yang akan mentakdirnya. Allah yang akan jaga langit ni. Allah lah yang akan uruskan apa yang telah diciptakan. Oh, hebatnya Allah ni. Kemudian, bukan sekadar Allah tu mentadbir, Allah juga menguasai apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Okay. Nak lebih jelas, kita tengok kedua-dua ayat ni. Okay, kalau kita baca ayat nombor Allah Subhanahu wa taala memulakan dengan mengagungkan dirinya dengan menggunakan kaedah tasbih. Allah mengatakan subhana rabbis wal ardi maha suci rabb bagi langit dan juga bumi. Rabbil arsy amma yasifun dan juga rabb pemilik arash daripada apa yang mereka sifatkan itu. Okay. Tuan -tuan faham tak maksudnya? Okay. Dekat sini, dekat sini, Allah menerangkan Allah itu adalah Rabb. Okay. Kita telah jelaskan uh, dalam terjemahan, saya tidak tukar perkataan Rabb ini kepada Tuhan. Walaupun mungkin dalam Quran terjemahan Tuhan, biasanya diterjemah Tuhan langit. Okey, betul Tuhan langit tu benda samalah cuma perkataan rob dekat sini dia lebih dia lebih istilah dia lebih uh, le kata katanya lebih lebih solid lah macam tu kalau kita ingat perkataan rob rob tu adalah tuhan nah tapi rob dekat sini dia merujuk kepada yang mengurus yang mentadbir uh, rob Apabila kita baca ayat nombor 82, eh 85, kita terus pergi kepada ayat nombor 85, Allah mengulang lagi isu langit dan bumi. Allah kata, وَتَبَارُكَ الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا Tengok Allah kata, dan maha suci Allah yang memiliki kuasa mulku pemerintahan langit dan bumi. Jadi apabila kita gabungkan ayat nombor 85 dan 82 kita akan dapatkan maklumat seperti ini ha uh, ni seperti yang dinyatakan dekat sini okey kalau ayat kalau ayat pembuka ayat 9 tadi ayat 9 Allah menyebutkan dia itu adalah apa kalau kita gabungkan ayat 9 menyebut Allah itu adalah pen pencipta. Ha, pencipta. Ha, Allah tu adalah pencipta. Tapi apabila kita lihat kepada pembukaan, bukan sekadar Allah tu dia pencipta langit dan bumi. Dia sendiri yang menjaga langit dan bumi itu. Bukan sekadar dia menjaga, dia juga menguasai apa yang dia ciptakan, apa yang dia jangka. Ha, maknanya lengkap, sempurnanya penceritaan tentang langit dan bumi itu. Jadi, nak memapar sebab, sebab manusia dia faham. Kalau nak kalau nak membuktikan Allah ni wujud, ada pencipta. Pencipta tu mesti hebat. Mereka boleh tengok langit dan Okay, jadi lengkap uh, apa pencerita apa lengkapnya pembuktian tentang kekuasaan Allah yang ada pada langit dan bumi. Okay. Kita lihat terus pergi kepada uh, pembuka dan penutup. Kita tengok sudut yang ketiga. Okay. Pada bentuk yang ketiga kita lihat isu tentang uh, para nabi nah, Itu cerita tentang para nabi Kenapa dengan para nabi ni? Okay, kalau kita lihat dekat uh, ayat yang ketujuh uh, Bagi surah Al-Zuhruf Kita mendapati Kita dah baca dah ayat tujuh tadi Tapi kita nak fokus kepada isu Allah memberitahu bahawa para nabi yang terdahulu telah melalui umat-umat mereka, kaum mereka telah mempersendakan para nabi yang terdahulu. Jadi ayat tujuh ni dia dia punya dia isunya membincangkan tentang sejarah yang lepas Ayat Quran turun kepada Nabi Muhammad. Jadi ayat tujuh ni ayat yang menyebutkan mengukirkan semula tentang kisah-kisah Rasul yang terdahulu. Yang mereka juga melalui kaum yang mempersendakan mereka. Jadi kita tengok ayat yang ketujuh ketujuh Allah mengatakan wa maytihim min nabiy illa kanu bi yastaz'un tak ada seorang nabi pun yang datang kepada mereka kecuali mereka mempersendekannya maknanya kaum-kaum itu akan mempersendakan nabi-nabi yang Allah hantar kepada mereka okey apabila kita baca penutup maka Allah menggabungkan. Kalau sejarah lepas, Allah menggabungkan dengan sejarah yang sekarang. Ayat nombor 88, kita pergi kepada penutup. Dua ayat yang terakhir bagi surah tu Zuhruf. Kita nampak Allah susun kan? Cantik. Kalau langit, langit. Kalau cerita tentang dakwah, dakwah cerita tentang rasul-rasul terdahulu Allah tutup dia dengan rasul yang sekarang yang sekarang ni iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Allah menerangkan kepada kita bahawa Nabi sallallahu alaihi wa Nabi sallallahu alaihi wasallam pun dia mengalami apa yang telah dialami oleh rasul-rasul yang terdahulu Okey ayat nombor 88. kita baca ayat dia Allah mengatakan waqilihi waqilihi ya rabbi ha, ucapannya ha, ucapannya maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam sebenarnya dia mengadu dia mengadu kepada Allah. Jadi ayat ni Allah nak memberitahu yang Allah Taala ni dia tahu apa luahan aduan Nabi kepada Allah. Ha jadi kita ni kalau menghadapi dakwah susah, nasihat orang tak mau dengar, kita mengadulah kepada Allah. Jangan mengadu dekat media sosial. Ngadu pada Allah. Nabi ni dia mengadu pada Allah. Maka apa aduan dia, apa ucapan dia. Nabi kata pada Allah, Ya Rabbi, wahai Rabbku, Dia kata, Inna haulai qawmu la yu'minu. Sesungguhnya mereka ini ialah kaum yang tidak mahu beriman. Nabi mengadu kepada Allah tentang apa yang dialami. Jadi apa yang Nabi alami pada ayat nombor 88 ni sama tak yang pernah dialami oleh rasul-rasul sebelumnya macam ayat 7 tadi. Jadi kita mendapat kesimpulan cantiknya Allah menyusun pada pembukaannya tentang sejarah yang lalu maka penutup sejarah sekarang. Kalau kita bincang sudut lain tu kita katakan bahawa bahawa Nabi SAW ni dia menghadapi masalah yang sama seperti mana yang pernah dihadapi oleh rasul-rasul senior-senior Nabi sebelum ini. Dalam masa yang sama Allah nak memaparkan bahawa dari dulu lagi Allah Taala sudah memberikan rahmat kepada hamba-hambanya hantar rasul hantar rasul hantar rasul sampai kepada nabi yang nabi yang terakhir. menunjukkan tentang apa? Betapa pentingnya dalam hidup kita ini adalah rasul. Okay. sayangnya Allah kepada hamba-Nya, rahmatnya Allah dengan Allah menghantar rasul. Habis untuk sudut yang ketiga, kita pergi kepada surah yang berikutnya, iaitu surah Al-Tuhat. Jadi cukup dengan tiga, dengan uh, tiga perkara, uh, tiga bentuk bagi surah Al-Zuhruf. Apa perkaitan dengan tujuan surah Zuhruf? Dia ada perkaitan Al-Quran, isi kandungan Quran, memberikan peringatan. Maka Al-Quran disampaikan dengan dihantar oleh Rasul. Maka sudah pastilah para Rasul, dia akan menerangkan tentang hakikat perhiasan dekat dunia, menerangkan, mengajak mereka kepada berkaitan Allah dan sebagainya. Okay, kita masuk surat Al-Dukhan. Okay. Surat Al-Dukhan ni, kalau kita ada mushaf, kita boleh jumpa muka surat. Surat Al-Dukhan ni, dia bermula muka surat 496. Surah yang keempat puluh empat merupakan surah Makiyah. Ayatnya ada lima puluh sembilan. Okey. Ayatnya ada lima puluh sembilan ayat. Okey. Apa maksud ad-dukhan? Ad-dukhan bermaksud asap. Daripada nama surah ad-dukhan itu asap, maka tujuan surah ni dia berperanan adalah memberikan, menggunakan pendekatan, memberikan amaran. Memberikan amaran. Kerana adukhan dengan nama adukhan itu sendiri, asap itu. Kita, kita memang tak nak asap. Kan? Asap boleh menyesatkan apa penafasan kita dan sebagainya. Maka daripada nama surah asap tu adukhan tu maka surah ini memberikan amaran. Peringatan tentang apa? tentang Allah Taala ni berkuasa membinasakan manusia yang mendustakan Allah dalam masa yang sama Allah tu berkuasa menjadikan menghidupkan manusia semula di hari akhirat. Okay, itu untuk secara ringkas. Jadi kalau nak tahu lebih lanjut apa itu ad duhan apa itu ad duhan maka silalah rujuk kembali nota begitu juga pada rakaman um, Uh, bagi nama dan tema surah Ad-Dukhan. Dia mudah je tuan-tuan. Modul-modul yang kita bangunkan, Akademi Tadabur Malaysia bangunkan ini, kalau boleh ikut, ikut. Sebab dia akan ada perkaitan, dia akan ada kesinambungannya. Jangan tinggalkan. Kalau terlepas, secara langsung ikut secara rakaman. Bukan makna, bukanlah saya, saya kata bahawa saya nak kempen obviously oh, kena ikut Akademi Tadabur saja. Tidak. Kelas Quran ni banyak. Ada banyak institusi lain ya membuat uh, apa sesi Tadabur. Cuma di Akademi Tadabur ni, kita bangunkan modul-modul yang nak membantu Masyarakat ni, dia faham Quran, dia kena ikut Step-step dia. Dia ada langkah-langkah Dia yang betul. Bukan kita terjun Terus pergi kepada ayat. Lepas ha, tu Kita susun. Belajar Sinopsis dulu, 30 juzuk Kemudian, kita ada Modul belajar nama dan Tema surah Dah tahu nama dengan tema surah ha, Baru tu akan masuk kepada Kepada apa? Ha, kepada apa kepada belajar pembuka dan penutup. Nanti sesi akan datang, kita belajar pula uh, di antara surah dengan surah sebelah. Nanti kita akan buat pula modul tu yang berikutnya. Kemudian kalau tuan-tuan nak pergi terus kepada uh, modul nak tengok ayat by ayat, uh, contoh surah Al-Dukhan, uh, surah Al-Dukhan sekarang sedang dibimbing oleh Al-Fadil Ustaz uh, Ustaz Uzir. Hari besok insya-Allah ada beliau sedang membimbing tadabbur surah ad-dukhan. Kita boleh ikuti. Baik, kita teruskan dengan sudut pertama. Okey. Uh, pembukaan surah ad-dukhan. Sudut yang pertama Allah memulakan dengan menerangkan tentang al-Quran yang Allah turunkan ni sifatnya adalah al-mubin. Ayat 2 dan ayat tiga. Okey, kalau kita baca ayat dua, Al-Quran itu mubin. Okey, kenapa dengan ayat tiga? Ayat tiga menjelaskan bila Al-Quran itu turun. Ha, kalau tuan tuan rujuk ayat tiga ni, ha, inilah malam Al-Qadar. Ha, malam Al-Qadar bukan hanya berada pada surat Al-Qadar. Tetapi malam Al-Qadar juga Disebutkan oleh Allah Dalam surah ad dukhan Pada ayat yang ketiga okay, Mari kita tengok ayat dia ni Supaya lebih jelas Kalau kita baca ayat nombor dua Allah menyebut tentang Allah bersumpah uh, Dengan Al-Quran yang mubin Wal-kitabil mubin Demi kitab yang jelas uh, Allah nak menekankan tentang kepentingan al-Quran ni Allah gunakan dengan kaedah Allah bersumpah. lepas tu Allah menyatakan bila al-Quran al-Mubin itu diturunkan inna anzalnahu fi lailatil mubarakah. Sesungguhnya kami telah menurunkan al-Quran itu pada malam yang diberkati. apa yang malam yang diberkati tu? Malam al-Qadar malam yang diberkati itulah diturunkan Al-Quran Al-Mubin Quran yang jelas dalam surah Al-Duhan kita akan jumpa Allah ulang tentang Mubin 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 kita akan jumpa Allah ulang tentang Mubin maknanya maknanya kalau Quran tu dah jelas isi kandungannya, ajarannya, peringatannya, maka tak ada alasan lagi untuk tolak. Ha. Uh, oleh kerana oleh kerana Quran ini jelas, jangan tolaklah. Maka tujuan surah Ad-Dukhan ni diancam dengan asap. Kan surah tu surah asap. Kenapa nak diancam mereka dengan asap? Uh, kerana Quran tu dah isi kandungan Quran tu dah jelas dah menerangkan. Ha, jadi kalau tolak tu memang tak patut lah. Kerana Allah Ta'ala turunkan Al-Quran ni sifatnya adalah Al-Mubin. Bahkan Allah bersumpah lagi dengan Al-Quran. Okay, itu bagi pembukaan surah Ad-Dukhan sudut yang pertama. Apabila kita baca kepada penutup, penutup kita ambil dua ayat terakhir surah Al-Dukhan ayat nombor 58 Allah Ta'ala mengulangi apa yang telah dibincangkan pada ayat yang kedua dan ayat ketiga tadi isu apa? tentang penurunan Al-Quran tapi bukan nak sebut penurunan Al-Quran semata-mata tetapi Allah nak menyebutkan tentang tujuan Al-Quran itu diturunkan. Kita baca ayat dia. Tetap akan mendapati ada pertautan, ada hubung kait yang sangat jelas antara penutup dengan pembuka. Okay, kalau kita baca ini 58, Allah mengatakan fa inna ma yassarnahu bilisanika la'allahum yatadhakkarun. Allah kata maka sesungguhnya kami memudahkan al-Quran dengan bahasa. Maksudnya Allah bagi tahu. Okey, kalau ayat yang kedua Allah mengatakan Quran ini mubin. Quran ini jelas. Maka dekat penutupan Allah mengatakan bahawa Quran itu memang senang baca, memang senang faham. Kalau kita kembali kepada golongan sasa yang mula-mula Quran diturunkan, maknanya tak ada alasan orang Arab Mekah ni kalau dia baca, dia dengar, tak ada alasan kata mereka tak faham. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala tekankan kami mudahkan Al-Quran ini kepada kamu dengan menggunakan bahasa kamu, wahai Muhammad. Itu bahasa Arab lah. Supaya apa? Semoga-moga mereka ini akan sentiasa mendapat peringatan. Jadi kita dapati pembuka dan penutup bentuk yang pertama surat Tudukhan Allah menerangkan tentang Al-Quran. Kalau pada pembuka tu Al-Quran itu jelas, maka pada penutup Allah menjelaskan lagi. Bertambah jelaslah lagi kerana bahasa yang digunakan adalah bahasa ibunda mereka iaitu bahasa Arab. Kenapa punya jelas ayat Quran tu menggunakan bahasa ibunda mereka untuk apa sebenarnya? La'allahu <Sess -tuh> yatadak. Mereka ni sentiasa dapat menjadikan peringatan. Kita lihat kepada bentuk yang kedua. Seterusnya, okay, bentuk yang kedua ayat nombor 9. Ini ada perkaitan dengan bentuk satu. Kalau tadi bentuk pertama Allah menyebut tentang Quran kan yang jelas, mudah nak faham, menggunakan bahasa ibunda mereka, maka ayat nombor 9. Allah menerangkan mereka ni telah mengabaikan Al-Quran. Jadi Allah menerangkan dekat pembukaan tentang manusia yang mengabai, mengabaikan Al-Quranul Karim. Kita tengok ayat ke-9, ayat dan terjemahan dia. Allah mengatakan, Belhum fi syakki Bahkan mereka masih berada dalam keraguan. Dan mereka ni buat main-main tentang ayat-ayat Al-Quran. Tentang jelas. Tentang ayat nombor sembilan. Saya letakkan mengabaikan Quran tu supaya tuan uh, maksudnya itu sekadar nak memahamkan perkaitan dengan Quran tu. Tapi kalau tuan, -tuan nak tulis uh, pada nota tu sebab dekat sini saya tulis mengabaikan Quran. Kalau tuan-tuan nak fokus juga tentang Quran, dia isu tentang Quran. Atau tuan, tuan nak tukar ayat mengabaikan ini kepada ayat uh, ayat mereka ragu tentang Quran, mereka bermain-main dengan Al-Quran boleh juga. Ha, tapi saya letakkan dengan istilah mengabaikan Al-Quran. Walaupun Allah tak sebut perkataan mengabaikan, tetapi kalau mereka ragu, Sedangkan Allah kata pada pembuka tadi, Quran itu jelas dari Allah. Allah bersumpah lagi. Kan? Tapi mereka masih ragu. Dan masih sama mereka bermain-main. Itu dekat pembukaan. Jadi mari kita lihat pada penutup ini. Mereka yang bermain-main ni, yang ragu-ragu ni, yang abaikan Quran ni, apa yang Allah buat kepada mereka? Maka kalau kita baca ayat nombor 59, ni ayat terakhir sekali surah Ad-Dukhan. Allah menyebut tentang siapa? Membincangkan tentang isu mengabaikan Quran tadi. Tapi Allah nak bincang tentang apa? Kebinasaan bagi sesiapa yang mengabaikan Al-Quran Al-Karim. Jadi mari kita lihat ayat nombor 59 surah Ad-Dukhan apakah balasan apakah akibat mereka yang mengabaikan yang, yang tak mempedulikan al-Quran sedangkan Quran tu jelas dari Allah Quran tu pula turun pada malam yang diberkati lepas tu al-Quran itu juga menggunakan bahasa ibu mereka kenapa boleh mengabaikan Quran kenapa masih ragu maka pada penutup dia Allah menjelaskan apa akibatnya jika mereka ragu dan sentiasa bermain-main dengan ayat Al-Quran. Tengok pada penutup dia. Allah mengatakan فَوْرْتَقِبْ إِنَّهُمْ مُرْتَقِبُ Allah kata, maka tunggulah wahai Muhammad Kesudahan mereka Maka tunggulah Sesungguhnya Mereka juga menunggu Allah menyebutkan bahawa Dah sampaikan dakwah Maka Serahlah kepada Allah Allah tahu nak memberi balasan apa Kepada mereka Dalam masa yang sama Orang Arab ni pun mereka sasa menunggu bila Muhammad ni nak berhenti berdakwah, bila Muhammad ni nak mati Muhammad ni. Kan? Ha, mereka pun tunggu juga. Tapi Allah mengatakan Allah pun menunggu mereka juga. Ha, tapi kalau kita baca pada ayat ni, kita mendapati bahawa Allah kata perkataan maka tunggulah dekat sini dan menunjuk kepada apa? Dah menunjuk kepada kebinasaan yang akan diterima bagi sesiapa yang mengabaikan Al-Quranul Karim sedangkan Al-Quranul Karim itu okey okey tunggulah kat sini tuan-tuan maksudnya Allah Taala nak bagi pertolongan kepada Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam tunggulah kebinasaan yang mereka hadapi okay, jelas tentang perempuan, boleh faham tentang pembukaan dan penutupan. Kita dapat belajar dekat sini bahawa Allah Ta'ala bukan sekadar memaparkan apa yang mereka buat kepada para Rasul, kepada ayat-ayat Al-Quran. Allah juga menjelaskan tentang akibatnya. Itulah Al-Quran. Al-Quran tidak membiarkan kita, uh, maksudnya bukan Al-Quran dia menerangkan tentang balasan. Pen, itu semua pendekatan yang Al-Quran gunakan. Jadi kita tak cukuplah hanya kata contoh kalau kita nak dakwah kita tak cukup hanya kata ajak orang buat baik saja tapi kita kena terangkan kalau kau buat baik ni kau dapat apa itulah pendekatan al-Quran contoh kalau kita kata kepada anak kita uh, puasa nak puasa sikit lagi tak ada berapa hari lagi nak habis jadi kita kena terangkan kepada dia Jangan lupa menerangkan kalau kamu puasa habis apa kamu dapat. Begitulah pendekatan yang Allah gunakan. Kita dah selesai tentang pembuka dan penutup untuk bentuk yang pertama, yang, yang kedua. Okey, ada dua saja. Jadi kita terus pergi kepada surah al-Jathiyah. Surah al-Jathiyah ni uh, merupakan uh, surah yang mengandungi uh, surah Al-Jathiyah, surah yang mengandungi 37 ayat. Surah yang makiyah, surah yang tajuk dia, nama bagi surah Al-Jathiyah itu adalah yang berlutut. Al-Jathiyah yang berlutut. Jadi tentuan kena rujuk kembali uh, nota dan juga rakaman untuk uh, modul nama dan juga tema bagi surah al-jaziah. Kita kena cari tengok pada perkataan al-jaziah tu. Kenapa mereka melutut di hari akhirat? Okay. surah al-jaziah ni surah yang Allah nak menerangkan tentang uh, penghisapan penghisapan di hari akhirat yang mana penghisapan di hari akhirat ia berada di tangan Allah Subhanahu wa taala. Allah je tak ada siapa yang boleh yang boleh yang boleh mempengaruhi tak ada siapa boleh membela tak ada siapa boleh menolong tentang apakah tentang penghisapan di akhirat. Kenapa? Kerana semua itu ia berada di bawah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala sehingga menyebabkan manusia itu boleh berlutut di hadapan Allah Azza wa Jalla. Kita lihat kepada pembuka yang pertama bagi suratul Al-Jathiyah. Okey. Surah Al-Jathiyah okay. Al Allah Taala memulakan pada ayat yang ke-8. Pada ayat yang ke-8 kita terus pergi kepada ayat yang ke-8. Kenapa tak ambil ayat yang ayat yang pertama, ayat yang kedua? Nanti dekat sudut lain kita akan, kita akan gunakan ayat yang kedua. Kita terus pergi kepada ayat yang ke-8. Sebab kita nak kaitkan tadi dengan surah-surah yang berlutut. Kita nak kait dengan orang yang berlutut. Semasa dekat muka bumi, oh berjalan mendabik dada, pangke dengan apa yang ada. Tak nak dengar cakap Rasul, main-main dengan ayat-ayat Al-Quran. Tak nak berusaha faham ayat Al Quran. Tak nak dengar wahyu Al-Quran. Tak percaya tentang hari kebangkitan kan tapi dia ada akhirat kamu akan berlutut kepada Allah di hadapan Allah Subhanahu kenapa boleh jadi macam tu maka pada ayat yang ke-8 kita mendapati Allah memulakan dengan menerangkan betapa sombongnya mereka di dunia terhadap ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala tengok ayat 8. Tapi ayat 8 ni saya mulakan juga dengan ayat 7 lah. Okay. Wailul li afakin afim. Celakalah bagi setiap pendusta yang berdosa. Mereka ni siapa pendusta yang berdosa? Yasma'u ayatillah. Yang mendengar ayat-ayat Allah tusla alaihi. Dibaca kepadanya. Ha, ini yang kita kaitkan kalau kita nak kaitkan dengan surah uh, surah apa az tadi kan. Kan Allah Taala turun 13 tahun kan ayat Quran kan dekat muka. Turun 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 turun. Maknanya mereka dengar saban hari. Ayat Quran tu. Tapi mereka ni buat apa? Mereka dengar ayat-ayat yang dibacakan kepadanya. Tapi apa yang mereka buat? Summa yusirru mustakbiran kaalam yasmah. Kemudian mereka terus bersikap apa? Mereka terus bersikap sombong. Sombongnya mereka tolaknya kebenaran ayat Quran tu seolah-olah macam dia tak pernah dengar ayat Quran. Nak menunjukkan apa? Betapa sombongnya mereka ni dengan ayat-ayat Quran yang dibacakan. Kan? soalannya dia, soalannya dia tak boleh dengar sakit telinga dia kalau mendengar ayat Quran. Tak nak dengar apa Allah kata. Tak nak terima nasihat Allah, tak nak terima peringatan dari Allah. Mereka sombong. Okey, orang yang macam ni kata Allah, "Fabashshirhu bi'adzabin alim." Gembirakanlah dia nanti dengan azab yang pedih. Ha, ini cerita tentang Allah memulakan dengan menyebut tentang orang yang sombong terhadap ayat-ayat Allah. Okay. Kita teruskan dengan penutup dia. Apabila kita baca dekat penutup surah Al-Jathiyah. Surah Al jathiyah ni surah yang ada 37 ayat. Dia dia 30 ayat je kan, 30 ayat lebih. Jadi kita tengok dekat penutup ayat yang ke-31. Ayat 31 Allah membincangkan tentang apa? Allah membincangkan tentang isu sama sombong terhadap ayat-ayat Allah -ayat mm. ayat -ayat mm. Subhanahuwataala. Buta pun sombongnya mereka. Maka Allah nak memaparkan tentang sifat sombong ini. dikukuhkan lagi pada penghujungnya. Kerana kita nak kaitkan dengan nanti Mereka ini akan berlutut Manusia akan berlutut di hadapan Allah Kita pernah tengok tak orang yang berlutut Kan orang berlutut ni maksudnya apa? Merayu, betul tak merau Kan tak mak Pernah tengok kan? Pernah tengok kan, kan filem-filem orang berlutut kan? takut oh, Tapi masa dekat dunia, Ya Allah Betapa beraninya kamu Egonya kamu terhadap ayat-ayat Allah. Ha, jadi Allah menekankan tentang kesombongan yang Allah nak paparkan yang ada pada yang ada pada yang ada pada mereka. Kenapa Allah paparkan sombong-sombong? Ada kaitan dengan lutut-lutut tu. Patut nanti lepas ni kita belajar surah Al-Ahqaf. Jadi ha, kaitan dia. Al-Ahqaf ni Allah menunjukkan contoh siapa orang terdahulu yang sombong. Okay. Kita lihat ayat di 31. Allah berfirman, A'udhu billahi rajim Wa amma ladhina kafaru. Afalam takun ayati tutla alaikum. Fastakbartum wa kuntum qawman mujrimi. Nah, jumpa sekali lagi perkataan. Fastakbartum sombong. Adapun orang yang kafir. Bukakah ayat-ayat aku telah dibacakan kepada mereka, kepada kamu, lalu kamu menyombongkan diri dan kamu menjadi kaum yang sentiasa melakukan dosa. Jadi telah terbukti pun bahawa ayat-ayat Allah telah disampaikan kepada mereka. Namun, mereka menyombongkan diri terhadap ayat-ayat Allah Subhanahu SWT. Jadi kita mendapati pada pembuka dan penutup ni dalam surah Al-Jathiyah Allah nak memaparkan tentang sikap manusia yang sombong terhadap ayat-ayat Allah. Sombong dengan manusia pun tak boleh apatah lagi kalau sombong pada ayat Quran. Sombong Kadang-kadang kesombongan kita ni kita tak perasan dengan ayat Quran. Kesombongan kita ayat Al-Quran mungkin bahaya sifat sombong kepada ayat ha. baik kita teruskan dengan sudut yang kedua bentuk yang kedua bentuk yang kedua pada ayat nombor 9 ha, tadi kita dah baca ayat nombor uh, ayat nombor 9 tadi ya? kejap tadi kita baca apa uh, tadi ayat nombor 8 apa ha, nombor 8 sombong okey kita baca ayat nombor 9 kita ambil ayat 9 ni Allah menerangkan lagi selain daripada mereka sombong mereka buat apa dengan ayat-ayat Quran tu mereka mengijik-ngijik ayat-ayat Al-Quran itu mereka mengijik-ngijik mengijik dalam masa yang sama dalam masa yang sama Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengiringi menyebut tentang balasan mengijik-ngijik terhadap ayat-ayat Allah. Okey, ini ayat 9 kan? Okey, jadi kalau kita gabung kat dia kena gabung dengan ayat 8. Kalau kita belajar nak faham ayat 9, kita kena tengok dulu ayat 8. Ayat 8 tadi kan mereka sombong tak ada ayat-ayat Allah. Ha, nah, lepas tu mereka mengijik-ngijik, mempelikih-likih pula tentang ayat-ayat Allah. Dalam masa yang sama Allah iringi penyebutan dengan balasan mengejik terhadap ayat Allah. Okay, mari kita baca ayat 9 ayat 9. Allah mengatakan a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa idza alima min ayatina syai'an ittakhadhaha khudwa. Dan apabila dia mengetahui sesuatu daripada ayat-ayat kami, dia menjadikan sebagai khuzwa ejik. Maka Allah kata orang yang macam ni kata Allah ulaika lahum azabun muhin. Mereka akan mendapat azab yang sangat hina. Yang mendapat ayat uh, mendapat azab yang sangat hina. So ada dua lah cerita tentang perbuatan dan juga balasan. Perbuatan khuzwa maka mereka diancam dengan azab muhin. Mari kita tengok pada penutup dia. Kalau kita baca pada penutup surah Al-Jathiyah, kita ambil ayat nombor 35. Kita tengok ayat nombor 35. Ini kita boleh kata tiga ayat terakhir lah bagi surah Al-Jathiyah. Allah menyebut juga tentang mengejek tadi. Allah kembali mengukuhkan tentang perbuatan mengejek tapi dalam masa yang sama Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang balasan. Jadi gabungan dia kalau ayat 9 tadi Allah sebutlah balasan azab yang muhin kepada orang yang mengejek-ngejek Tapi apabila kita baca dekat penutup dia Ayat 35 Allah, Allah sebut juga tentang balasan mengejek-ngejek Tetapi ayat 35 ni Allah menyebutkan dengan lebih terperinci Azab muhin tadi tu Apa lagi yang berlaku kepada mereka Kita tahu mereka telah diberikan azab yang muhin Muhin ya. Azab yang mungkin kan. ni azab umuhin tu. Kan? Azab yang sangat hina. Okay. Jadi dekat penutupan, Allah mengulangi lagi. Mengukuhkan lagi. Tentang azab yang hina tu, macam mana yang mereka akan lalui. ayat nombor tiga Jadi kita bacalah ayatnya. Jadi apabila kita baca pada ayat yang ke-35, Allah subhanahu wa ta'ala menerangkan tentang kita baca ya. Eh? Kita tengok dekat ayat nombor 35 ni Allah mengatakan zalikum bi annakum taqaltum ayati llahi khudwa. Okey, balasan yang buruk yang demikian ini adalah kerana kamu telah menjadikan ayat-ayat Allah sebagai ejikan. Sama macam ayat sembilan tadi. Lepas tu kata Allah, وَغَرَّتْكُمُ الْحَيَاتُ الدُّنْيَا Dalam masa yang sama, kamu telah membiarkan diri kamu diperdayakan oleh kehidupan dunia. Maka Allah menerangkan, ma Pada hari itu. لا يخرجون منها ولا هم يستعتبوا ha, ini Allah perincikan lagi tentang azab yang muhin tadi ha, dekat sini ha, ini Allah perincikan kalau ayat 9 Allah hanya kata mereka dapat azab yang muhin dan azab yang sangat dahsyat azab yang hina ha, Allah nak tekankan lagi macam mana hinanya mereka dapat azab itu dekat penutup Allah mengatakan mereka tidak akan dikeluarkan daripada azab yang muhin Allah Ta'ala tidak akan keluarkan mereka daripada azab itu. Okey. Faham tak? Faham, faham eh? Maksudnya, maksudnya azab yang hina tu, dah azab tu siapa dapat memang golongan yang hina. Lepas tu Allah punya nak hina mereka ni tak boleh keluar daripada azab. Ha ini perincian dia. Okey. Lepas tu pula bukan sekadar mereka tak boleh keluar. Allah mengatakan walahu musta'tabun. Mereka tak diberi peluang untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maksudnya mereka tak boleh nak hidup balik dah. Ha maksudnya kalau mereka menyesal Han, mereka kalau maksudnya kalau mereka menyesal mereka nak mereka nak bertaubat ke mereka nak patah balik hidup ke Allah kata tak akan diberikan peluang selama-lamanya. bayangkan tuan-tuan. Allah nak menerangkan tentang apa? Allah nak menerangkan tentang sifat sombong tadi tu. Kan? Lepas tu kalau kita gabung dengan ayat di pembuka dan penutup kita dapati Allah men Allah melengkapkan maklumat pembuka digabung dengan penutupan. Di sini tuan-tuan dah dapati kan tentang bagaimana betapa pentingnya melihat kepada pembuka dan penutup. Dia dapat menambahkan lagi rasa. Kalau kita nak tadabur ayat tu, kalau kita baca ayat 9, oh, kalau kita baca pada ayat 9 tu, mungkin kita dapat rasa, oh azab yang sangat hina. Mungkin emosi kita, mungkin penghayatan kita tu, azab yang sangat hina. Ha, mungkin skala nak bagi rasa hina tu mungkin belum lagi naik lebih tinggi. Tapi apabila kita baca dekat penutup, kita tambahlah dekat sini maklumat dia. Ha, kita tambah lagi. Apa yang mereka dapat lagi? Ha, kita gunakan air penutup tadi. Mereka tak boleh keluar, betul tak? Lepas tu mereka, mereka kalau menyesal macam mana nak hidup balik, takkan diberi dah. Oh, baru kita akan dapat lebih lebih datangnya emosi kita apabila kita tadabur ayat ni ya Allah teruknya dapat azab di hari akhirat ni jadi kita dapat uh, menambahkan lagi penghayatan kita rasa takut kita kepada sesiapa yang menjadikan al-Quran tu sombong dan ejekan ke Allah taala alam moga-moga tuan-tuan uh, jelas dan dapat manfaat daripada melihat pembuka dan penutup. Okey, kita pergi kepada perbincangan yang berikutnya, kita nak tengok pula ayat yang berikutnya uh, tentang kita ambil ayat 3. Ah ha, ni yang saya sebut tadi, kita saya nak patah kita pergi pada ayat yang ketiga. Okey, kalau kita tengok ayat yang ketiga surah Al-Jathiyah, Allah memberitahu kepada kita semua uh, nak kenal Allah nak percaya Allah tu wujud. Kan? Nak membuktikan Allah ni saja berkuasa, boleh nampak. Boleh jelas sebenarnya. Dari sudut apa? Dari sudut langit dan bumi. Jadi kita letakkan tajuk dia, tanda Allah itu berkuasa boleh didapati di langit dan di bumi. Kita tengok ayat 3 Allah mengatakan inna fis samawati wal ardi la lil mu'minin. Sesungguhnya pada langit dan bumi terdapat tanda-tanda ayat-ayat. Ayat-ayat tu maksudnya tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang yang beriman. Ha, kalau orang yang di benda-benda dia nak beriman, dia boleh lihat kekuasaan Allah, kehebatan Allah, keagungan Allah, kebesaran Allah ada pada langit dan bumi. Okay, itu ayat nombor tiga. Kenapa Allah nak tekankan macam tu? Kerana disebabkan ada jasjaka cerita tentang penutup dikaitkan dengan orang yang sombong. Okay. Kita tengok penutup dia. Kalau kita baca dekat penutup, kita ambillah dua ayat terakhir surah Al-Jathiyah. Kita ambil ayat 36 dan kita ambil ayat nombor 37. 37 ayat terakhir sekali. Kita akan mendapati Allah ulang benda yang sama. Ingat eh, ya, kalau saya kata benda sama, bukan sama tak ada makna ya. Bukan sama maksud dia pengulangan yang sia-sia. Tetapi kita mendapati pengukuhan perbincangan pada pembuka tu jadi Allah masih menyebut tentang langit dan bumi kenapa ha, dekat 3.7 dengan ayat 3.6 3.7 ni Allah soalulah, Allah mengingatkan kita Allah mengingatkan kita apa Allah mengingatkan kita ingat tak ayat 3 yang kamu dah baca tadi ha, contohlah ha, kita bermonolog lah kita cuba buat dialog kan ha. Sebab kita baca ayat 3. Tiba-tiba sampai ayat 30 lah, 37 ni, Allah mengingatkan kita. Ingat tak ayat 3 yang kamu dah baca pada permulaan tadi? Kamu kan tahu, kamu boleh nampak Allah ni hebat pada langit dan bumi. Jadi dekat 3.37 ni Allah menerangkan. Kalau Allah tu dah hebat, kalau Allah tu dah agung, kalau Allah tu dah, dah besar, kena buat apa pada dia? Dalam masa yang sama Allah nak mengukuhkan lagi keagungan dan kebesaran Allah pada ayat 36 37. Mari kita baca ayat dia. Allah kata falillahil hamdu rabbis wa rabbil ardi wa rabbil rabbil alamin. Allah mengatakan maka bagi Allah cualah segala pujian. Dekat sini. Jadi sepatutnya Allah itulah yang kita puji, bukan puji diri sendiri, bukan membanggakan diri sendiri, bukan boleh jadi sombong. Ha, lepas tu Allah kata, Allah tu segala puji bagi dia. Ha, dia itu siapa? Rob bagi langit. Rob bagi bumi. Dan Rob alam semesta. Oh ha, ya Allah. Kan kita dapati surah ni, dia banyak sebut tentang tentang Allah ulang, ulang sampai tiga kali Rob ni. Tasyat ni ayat ni. ni. Ulang. Rob. Rob. Lepas tu, Rabbil Alamin. Tengok. kan sebab Allah nak cara Allah Taala nak menegur orang sombong. Ingat tak tadi kita kata sudut pertama pembuka dan penutup pasal apa? Pasal orang sombong kan. Kan ayat-ayat Allah kan. Ha, maka nak me, jadi bagi nak meruntuhkan bagi nak me, apa nak bagi mereka ini yang sombong. Buang sifat sombong pada kamu tu, maka Allah memaparkan tentang bahawasanya bumi yang kamu duduk, langit yang kamu menumpang benda-benda daripadanya, sebenarnya ia adalah milik Allah. Allah yang atur. Saya faham tak? Cara Allah nak tegur orang sombong. Kan orang sombong ni, orang sombong ni kan dia dapat harta dari siapa? Harta dari Allah. Rezeki dari Allah. Menumpang bumi Allah. Betul tak? Guna nafas Allah bagi pada dia. Kan? Semua guna yang Allah punya. Jadi cara nak menegur mereka, ingat kau tak boleh sombong. Jadi Allah menekankan tentang dialah Rab. Dialah pencipta, pemilik, pentadbir bagi langit, bumi dan Rab alam semesta. Ha, lepas tu Allah mengatakan yang boleh sombong siapa? Yang boleh membaga diri sepatutnya siapa? Allah lah. Ha, tentang dengan faham saya kata Allah tu sombong sombong negatif macam kita faham tu. Ha, sebab sifat yang hanya boleh membanggakan diri, memuji diri sendiri adalah Allah. Kita tak boleh. Kita tak boleh ambil hak Allah tu. Allah je yang boleh nak membangga diri, nak menunjukkan Allah tu hebat. Allah je. Kita tak. Kita kena merendah diri. Sebab tu Allah kata pada penutup dia, وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي wal ardi wa huwal azizul hakim dan lah keagungan dan kekuasaan di langit dan di bumi Kibriya ni sebenarnya dikaitkan dengan sombong dan bagilah baginya Allah itulah sifat rasa membesar diri Allah Taala memang layak untuk membesarkan dirinya dialah yang maha perkasa lagi maha bijaksana jadi penutup ayat ni moga-moga dapat Membuang ego-ego manusia yang rasa hebat sangat menumpang di bumi Allah. Mendapat rezeki dari Allah. Sehingga mengabaikan hukum hakam isi kandungan Al-Quran Al Karim Kalau tidak, berubah. Jaga kamu. Kamu diancam dengan azab yang hina. Kamu tak boleh keluar daripada api neraka. Kamu tak boleh bertabat. Dan kamu akan berlutut nanti di hari akhirat di hadapan Allah Jalla. Okey. Dah jelas tentang maklumat ini? Jom kita teruskan lagi dengan dengan surah yang berikutnya. Surah Al-Aqaf. Last sekali. Okey. Surah Al-Aqaf ni, cerita tahu perempuan. Kita dah masuk juzuk yang ke-26, eh? ya. So, bagi surah Al-Aqaf. Alhamdulillah, juzuk yang ke-26. Kenapa nak belajar juga al ahqaf Sebab esok ada banyak surah. Tak kena, esok kita belajar empat surah juga. Sebab juzuk 26 ni dia ada beberapa lagi surah. Okay. Jadi kita masuk surah juzuk yang ke-26. Kita mulakan dengan surah al ahqaf Okay. Apa itu al ahqaf Bukit-bukit yang ber- Pasir ha, Sebenarnya Bukit-bukit yang berpasir ni Allah Ta'ala nak menerangkan Tentang satu Tempat Lokasi kaum Ad ha, Kenapa dengan kaum Ad? Abad tu kita kena Tengok balik semula nota Nama surah Al-Aqaf tu Kalau kita tengok Sinopsis, kita tengok nama dengan Tema tu, insyaAllah boleh membantu untuk cepat faham. Dia kalau baca dekat nama surah pun kita akan rasa kita dah datang emosi tau. Kalau kita belajar nama saja, kita buka surah ah, aku tengah baca surah Al-Aqaf ni masuk juz 26. Oh, dia akan jadi dia akan menambahkan lagi emosi ketika baca Al-Jasiyah tadi. Dekat Jasiyah tadi kita cerita tentang orang berlutut kan. Kita belajar pembuka penutup tentang orang yang sombong sepatutnya tak boleh sombong di bumi Tuhan tadi waktu kita baca, baca dekat Al-Aqaf kan Al-Aqaf ni kalau kita belajar nama ingat balik tentang nama surah pun kita dah macam kita nak baca ayat pertama ni dalam keadaan kita membawa diri janganlah aku jadi macam orang Al-Aqaf ha, Al-Aqaf ni adalah kaum Ad kaum Ad ni kaum yang sombong sebab apa sebab mereka kuat ha mereka gagah ha, kita dah belajar sebelum ni surah apa surah Hud kan Qom'at ni. Hebat dia. Jadi Allah nak gabungkan orang yang sombong dekat surah surah Al-Jathiyah tadi. Allah linkkan dengan surah al aqaf Jadi kat sini kita nampak kan betapa bagusnya dapat kalau boleh belajar hubungan antara surah dengan surah sebelah dia. InsyaAllah nanti kita akan belajar. Okay. Saya tak mau cerita tentang siapa tu al aqaf al aqaf tu di mana, kaum Ad tu macam mana, kita akan rujuk balik nota nama dan tema. Okey, mari kita masuk kepada uh, tujuan ni tetap boleh baca dia mengajak kepada mentauhidkan Allah. Uh, kenapa dengan al-ahqaf macam ni? Orang Arab Mekah. Okey, orang Arab Mekah mereka tahu kisah kaum Ad ni. Uh, Nabi Allah Hud ni. Sebab tempat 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 peninggalan peninggalan kaum Ad ini mereka selalu jumpa orang Arab kan mereka selalu keluar daripada Mekah lalu ingat tak kita kita bincang hari semalam kan yang mereka Allah Taala kata ingat lagi tak yang semalam kita belajar yang Allah Taala kata engkau jangan terpedaya mereka boleh ulang alik bebas bergerak kan nah, maka di antara tempat yang orang penduduk Mekah ni dia akan lalu adalah di kawasan al-Ahqaf macam kita kan kalau macam kita dekat Malaysia apa tempat bersejarah yang kita tahu contoh contohnya kita pernah dengar kisah okey di Melaka contoh kan ada tempat Portugis ke contoh, kan, kita maksudnya walaupun zaman kita dah kita tak pernah hidup pada zaman pada zaman Jepun contohnya tapi tempat penginalan peninggalan tu ada kita pun teringat oh macam tu juga kita lalu dekat Bukit Kepong contoh kita teringat. Jadi orang Arab ni, walaupun mereka tak hidup zaman kaum Ad, tapi tempat peninggalan tu mereka tahu. Jadi surah Al-Aqaf ni surah yang mengajak kepada manusia supaya berimanlah kepada Nabi Muhammad. Kenapa? Kerana dia adalah Nabi yang Allah utuskan daripada banyak-banyak Nabi. Okay, ini rikasan bagi surah Al-Aqaf tujuan. Okay, mari kita tengok. Soal ko ni pendek je panjang bimbang. Okay. Sudut pertama, Allah menceritakan penurunan al-Quran dari Allah Subhanahu Wa Taala. dia cerita tentang penurunan al-Quran dari Allah. Ayat yang kedua. Okay. Jadi Quran kan turun pada Nabi Muhammad. Okay. Tanzilun kitabi minallahi azizil hakim. Kitab iaitu Al-Quran diturunkan daripada Allah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Okay, jadi kita dah, saya, saya pernah sebut sebelum ni, kenapa diletakkan nama Allah yang maha perkasa nah, dekat sini. Okay. InsyaAllah tuan-tuan, saya nak maklumkan tuan-tuan, kita akan ada modul baru yang kita akan bincangkan tentang uh, penutup hujung-hujung ni. Ha, kita akan bincang sama ada kita masuk dalam modul Asmaul Husna ataupun kita bincang dekat penghujung. Kalau kita bincang dekat sini kita akan bincang kenapa Allah menyebut uh, turun Quran, lepas tu dia gunakan nama Maha Perkasa. Apa relevan dia? Ha, ini ni kita akan belajar. Lepas tu kenapa dia letak Al-Hakim selepas Al-Aziz? Kenapa tak letak Al-Aziz dulu sebelum Al-Hakim? Ini pun kita akan bincangkan. Itu kita kena pergi kepada modul yang lain. InsyaAllah dalam dalam perancangan untuk buat maklumat ni, kita nak bincang. Kenapa Al-Aziz nama Allah di sini diletakkan dalam ayat ni? Jadi kalau kita ambil secara ringkas, maksudnya Allah bagi tahu Quran ni turun dari Allah Yang Maha Perkasa. Ha, maksudnya kita kena belajar penggunaan nama Allah yang Maha Perkasa ini dia dikaitkan dengan apa? Kekuatan keperkasaan Allah. Jadi kalau bab mengazab, membinasakan dikaitkan dengan Maha Perkasa. Jadi seolah-olah ayat ni memberikan warning bagi siapa-siapa yang meninggalkan, mengabaikan, memperlekehkan tentang ayat-ayat Quran. Okay, ini cara ringkas. Okay, Mari kita tengok pada penutup dia. Waktu kita baca dekat penutup surah Al-Ahqaf. surah Al-Ahqaf kan surah yang mengandungi 35 ayat. Jadi kalau kita buka dekat ayat yang 29 sampai 30. Ayat 29 sampai 30 buat pengetahuan tuan-tuan dan puan, -tuan -tuan, merupakan ayat yang berada pada halaman yang sama dengan ayat nombor 35. Buka surat 506. Okey, jadi kalau kita baca dekat Oh, suara saya tak clear ke tetelah perempuan? Boleh tak tak clear ke? Tak clear-clear. Oh, Okey, mungkin puan Zaitun nanti kena tengok balik ya. Okey, takut saya tak clear. Okey. Waktu kita baca dekat penutup, Allah sebut tentang Al-Quran juga. Ha, tapi dekat sini menarik dekat Al-Quran. Menarik sangat. Dekat sini, Allah menyebut tentang ada beberapa kumpulan jin. Mereka mendengar ayat Quran. Dan mereka beriman kepada ayat Quran. Dan mereka mengajak geng-geng jin yang lain untuk beriman kepada Al-Quran. Dan jelas dekat sini. Ha, daripada pembuka dan penutup inilah yang keluarnya tujuan surah tu. Okay, jadi kita tengok penutup dia. Bacalah pada 29 dengan ayat nombor 30. Jadi kalau kita baca dekat ayat nombor 29, isi penting dia, Allah cerita tentang ada rombongan jin dia dengar al-Quran nampak dia dengar al-Quran kan dia dengar al-Quran lepas tu mereka kembali kepada kaumnya memberikan peringatan dan amaran maknanya mereka yang beriman kepada setelah dengar ayat Quran kan maknanya kalau kumpulan jin pun boleh mendengar ayat Quran dan beriman kenapa kamu manusia tidak mau mendengar dan beriman. Okay. Kemudian kita tengok ayat 30. Ayat 30 ni, kalau kita baca dia, ketika mereka balik kepada kaum jin, mereka berkata. Mereka kata apa? Ya qawmana, inna semi'na kitaban unzila min ba'di Musa. Musaddiqan lima baina yadayhi yahdi ila haqqi wa ila tariq mustaqim. Menarik tuan jin dia cakap apa? Dia cakap dekat geng-geng dia. Tak tahulah jin dia ada apa jenis kumpulan jin tu kita tak tahulah. Dia guna bahasa pun kita tak tahulah. Tapi dia kata wahai kaum kami dia kata. Kami ni dengar tau al-Quran yang diturun selepas Musa. Ha. Yang Quran ni dia dia menyokong dia mengesahkan kitab-kitab yang sebelumnya lepas tu Quran ni dia membimbing kita kepada benda yang benar dan kepada jalan yang lurus kita bayangkan jin rupa-rupanya kalau kita baca pada ayat ni jin ni pun sebenarnya mereka pernah mendengar mengetahui tentang apa kitab apa kitab Taurat Yang Allah turunkan kepada Nabi Musa Alayhimu Salatu Wassalam Jangan bayangkan Maknanya jin ni Jin yang zaman Nabi Musa ke Ustaz? Ataupun uh, Keturunan mereka Wallahu ta'ala ala, ala. Haa saya tak tahu yang tu Wallahu ta'ala Maknanya jin ni mereka dah tahu dah. Kan? Dan kita Taurat tu mengajak kepada benda yang benar, bawa kepada jalan yang lurus. Jadi berdasarkan dua ayat ni menunjukkan Nabi Muhammad ini benar. Al-Quran yang dihantar kepada yang adalah benar. Okay. jelas setelah perempuan, dapat pembuka dan penutup. Okay. Jadi kita terus pergi kepada sudut yang kedua bagi suratul al-ahqaf okey kalau kita lihat bentuk yang kedua Allah memulakan menyebut tentang penciptaan langit dan bumi lepas tu Allah menyebut tentang bila langit dan bumi ni dia akan ada maksudnya ayat nombor 3 surah al-ahqaf Allah menyebut tentang dia mencipta langit dan bumi dan dan Allah menceritakan berapa lama langit dan bumi ni akan wujud. Berapa lama tempoh dia akan ada. Kita baca ayat nombor 3. Okay, itu tetap penting tentang langit dan bumi ni, eh penciptaan langit dan bumi dan tempoh ni. Sebab nanti dekat penutup pun kita bawa dua isu. Maksudnya kalau dekat pembuka, ciptaan langit dan bumi, lepas tu tempoh kekal langit dan bumi itu. Okey, kita tengok ayat nombor tiga. Allah mengatakan apa? Ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Kata Allah kami tidak menciptakan langit dan bumi serta apa yang ada di antara kedua-duanya kecuali dengan tujuan yang benar. Allah cipta langit tu, tuan-tuan ya. Kalau kita baca dekat surah Ar-Rahman, Salah satu tujuan Allah cipta langit ni Kalau kita gabung dengan surah okey Allah cipta langit ni, kawan-kawan ya. Kalau paling nampak sekali lah surah Ar-Rahmanah Al okay. Allah cipta langit ni Kan langit ni Lengkap Sempurna Seimbang kan Jadi salah satu nak menunjukkan Keadilan Allah Dengan Allah tegakkan langit ni Seimbang tak sengit dan sebagainya Itu salah satu maksud tujuan yang benar. Okey. Lepas tu Allah mengatakan wa ajalim musamma dan dalam tempoh yang ditentukan. Dalam tempoh yang ditentukan maksudnya okey, maksudnya uh, maksudnya uh, bila langit dan bumi ni akan musnah. Itu maksud dia. Maksudnya Allah telah cipta langit dan bumi. Lepas tu Allah menentukan bilakah tempoh hayat langit dan bumi ni ada. Itu maksud dia. Okay, pada ayat yang ketiga. Lepas tu kalau kita baca dekat penutup. Pergilah ayat yang ke-33 daripada 35 ayat. Kira ayat yang ke... Ayat berapa? Ayat yang ke-3 terakhir. Okey Allah ulang balik cerita tentang apa penciptaan langit dan bumi dalam masa yang sama tiada maklumat tambahan pembuktian adanya hari kiamat Okey apa kaitan pembuka yang kata tempo bumi eh, langit dan bumi ni bila dia kekal lepas tu ayat 33 Allah menyebut tentang kiamat Okey kita tengok Allah kata awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihin bi qadirin bi qadirin ala an al Tidakkah mereka perhatikan bahawa sesungguhnya Allah telah menciptakan langit dan bumi tanpa mengalami kesukaran itu? Ha, jadi dekat sini, kita dapat maklumat tambahan. Kalau ayat tiga tadi Allah kata dia cipta langit dan bumi. Lepas tu dekat penutupan ayat tiga puluh tiga Allah menambahkan lagi maklumat. Ha, mencipta langit dan bumi ni bagi Allah tak susah pun bagi Allah. Ha, maka tak susah nak cipta langit dan bumi tu. Macam itulah tak susah nak hidupkan makhluk yang telah mati. Jadi jawapannya susah tak? Jawapannya tidak susah bagi Allah. Allah tu berkuasa. Ya Allah tu berkuasa. Bala sudah tentu Allah berkuasa. Sesungguhnya dia maha berkuasa atas setiap sesuatu. Okey, tuan-tuan. Ada perkaitan tak ayat 3 dengan 33? Pasal langit ada tak? Ada. Kan? Langit dan bumi. Ada perkaitan. Kenapa dengan langit dan bumi ni? Ini maklumat tambahan dia. Tidak mengalami Allah tanpa mengalami kesukaran. Okey, ada perkaitan. Okey, apa perkaitan langit dan bumi? Lepas tu kita baca tadi ada tempoh hayat kan? Okey, rupa-rupanya dekat sini Allah nak kaitkan dengan hari kiamat. Okey, tempoh langit dan bumi ni selagi langit tak jadi apa-apa, bumi tak jadi apa-apa, belum kiamat lah. Ha, sebenarnya Itu yang Allah cerita dekat ayat 3 Tapi kalau kita baca ayat 3 Tak baca sampai ayat 33 Mungkin kita tak dapat jawapan Kalau kita baca terjemahan saja Mungkin kita tak dapat jawapan Kenapa Allah nak terangkan tempoh Hayat, langit dan bumi itu Rupa-rupanya tempoh hayat langit dan bumi ini ada kaitan dengan hari kiamat. Apa kaitan dia? Selagi langit dan bumi ini ada, selagi itulah belum kiamat. Tapi kiamat akan berlaku setelah langit ini pecah ke, langit ini telah terbelah ke, bumi ini akan dikocangkan ke, itulah tanda kiamat. Nampak tak apa kaitan dia? Oh, jadi apabila dah tanda kiamat, maka manusia ini akan hidup kembali di hari akhirat. Okey, macam mana nak hidupkan kembali di hari akhirat? Ha, Allah ulang balik semula. Cuba kau tengok. Cipta langit dan bumi itu kan besar langit dan bumi itu. Ha. Nak cipta langit dan bumi, Allah mudah je bagi Allah. Apatah lagi nak menghidupkan makhluk yang telah mati. Itulah perkaitannya antara pembuka dan penutupan bagi surah Al-Ahqaf. Okay, lepas tu ada lagi tak? Ada. Satu lagi. Okey. Kita tengok ayat yang ketiga. Cerita tentang manusia yang berpaling daripada peringatan. Tengok ayat tiga. Okey, ayat nombor tiga. Eh, tadi ayat tiga ke? Sekejap. Ayat Ya, ayat tiga. Ayat tiga. Cuma tadi ayat yang depan. Ni ayat yang di belakang. Okey, Allah mengatakan. Waladzina katharu amma unziru mu'aridun. Nampak tak titik-titik ni? Titik-titik tu maksudnya, uh, maksud dia ada ayat sebelum dia. Ayat sebelum dia tadi itulah yang cipta langit bumi tadi. Allah kata dan orang yang kafir berpaling daripada menerima peringatan yang disampaikan kepada kepada mereka. Okay. Walaupun mereka tahu langit, walaupun mereka tahu bumi. Ingat tak sebelum ni yang Nabi bertanya kepada mereka kan? Kalau tanya siapa cerita langit dan bumi? Tentu mereka akan jawab Allah. Tapi mereka buat apa? Berpaling juga daripada peringatan. Mereka, mereka berpaling juga. Okay, dekat pembukaan, jadi apabila kita masuk kepada penutupan, Allah cerita orang berpaling juga. Cuma, dekat sini ada maklumat tambahan. Maklumat apa? Apa akibat jika berpaling daripada peringatan? Kita ambil ayat surah Al-Ahqaf yang kedua terakhir. Ayat yang kedua terakhir, ayat 34 akibat dia berpaling. Nah akibat apa dia berpaling? dia nampak tak pertambahan maklumat. Allah kata wa yauma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari alaysa biha alaysa hadha bil haqq. Allah kata dan ingatlah pada hari orang yang kafir itu dihadapkan ke neraka. Jadi dekat sini kita dapat jawapan. Kalau ayat 3 kata orang kafir berpaling daripada peringatan. Orang yang macam ni nak buat apa orang yang macam ni? Jadi kita baca dekat ayat 34, Allah mengatakan orang yang ayat 3 tu nak buat apa dekat dia akan dihadapkan mereka ke api neraka. Lalu dikatakan kepada mereka alaisa hadza bil haq Bukakah neraka ini benar? Waktu panjang lagi lah cerita dia. Ada kat sini kita nak mendapat kita mendapati penutup cerita tentang orang yang berpaling menambahkan maklumat tentang akibatnya. Okey. Jadi kita masuk last sekali, last sekali. Okey, last sekali sudut yang keempat surah al-ahqaf, surah yang ada dimulakan menyebut tentang mereka menuduh nabi ini dengan pelbagai tuduhan ayat 8 hingga ayat 9. Mereka membuat tuduhan kepada Nabi SAW. Apa dia yang mereka buat? Okey, kena baca ayat 8. Lepas tu kena baca juga ayat nombor 9. Okey, kalau ayat 8, mereka kata Nabi ni mengada-adakan Al-Quran. Nampak tak dekat sini? Okey, mereka mengatakan Nabi ni mengada-adakan Al-Quran. Am Al Yaqulu naftaloh. Okey, itu tuduhan dia. Okey, ayat nombor 8 ni, dia bukan sekadar tuduhan lah tapi ayat nombor lapan ni Allah Allah menerangkan tentang macam mana Nabi ni dia mempertahankan diri dia daripada tuduhan tersebut okay. baca ayat nombor lapan keseluruhan dia okay, termasuklah ayat nombor 9 jadi kalau kita baca ayat nombor 9 kan Nabi mengatakan bahawa bukan aku seorang je yang pernah menyampaikan wahyu ni kata Nabi. Rasul-rasul dulu pun telah dapat wahyu, telah menyampaikan dakwah. Ayat nombor sembilan ni sebenarnya nak menerangkan yang Nabi ni bukan orang yang reka-reka agama tu. Sebabkan mereka mengatakan Nabi yang mengada-adakan. Jadi Nabi pun mempertahankanlah diri dia. Bukan aku yang reka, bukan aku seorang je yang Allah pernah hantar. Sebenarnya Nabi-Nabi sebelum tu pun telah Allah hantar. Okey. Dah boleh faham nombor sembilan. Dengan nombor lapan hingga sembilan, pembukaan dia. Cuba kita tengok dekat ayat last sekali surah Al-Aqaf. Cantik Allah susun. Jadi ayat yang terakhir sekali surah Al-Aqaf, Allah menyebutkan Nabi supaya apa? Sabar ya. Ha, menyampaikan dakwah. Apa tak perkaitan dia? kalau ayat yang kita baca 8 tadi mereka menuduh Nabi jadi ayat 35 penutup Allah nak pesan pada Nabi hadap jelah tuduhan mereka tu tapi kau kena sabar sabar ha, tapi bukan sabar sekadar sabar Allah Ta'ala suruh Nabi sabar macam ataupun seperti nabi-nabi terdahulu. Jadi kena baca lah ayat nombor 35. Jadi Allah mengatakan fasbil kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum. Allah mengatakan maka bersabarlah engkau wahai Muhammad sebagaimana sabarnya rasul ulul azmi di kalangan para rasul sebelummu itu dekat ayat last sekali surah Al-Ahqaf. Jadi apa perkaitan pembuka dan penutup? Kalau pembuka mereka menuduh Nabi. Tapi dekat penutup Allah kata sabar. Sabar menghadapi macam-macam orang cakap kepada kau. Lepas tu ingat tak ayat 9? Ayat 9 yang Nabi cakap bahawa Rasul-Rasul sebelum ni pun membawa ajaran yang sama. Jadi dekat penutup pun gabung balik rasul-rasul tu ulang balik. Ha, yang mana Allah bagi tahu sebenarnya Muhammad bukan kau seorang saja yang perlu sabar. Rasul-rasul sebelum ni pun mereka bersabar juga. Nah, maka engkau pun kena sabar. Jadi kita dapati bahawasanya penutup surah Al-Ahqaf ini mempunyai perkaitan hubung kait dengan pembuka. Cuba tu gabung ke empat-empat bentuk. Tu akan dapat dia punya kesimpulan dia. Dan tu akan faham, oh patutlah tujuan surah Al-Ahqaf ni surah yang nak yang nak menyebut tentang kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau jin pun boleh mengiktiraf Mengakui kebenaran Al-Quran Kenapa kamu tak nak okay. Jadi itulah sebesar sedikit yang dapat saya kongsikan Moga-moga kita rasa Kita dapat lebih iman ya? Iman kita semakin bertambah Kita dapati bahawa Ada sesuatu maklumat pada penyusunan ayat-ayat Di dalam Al-Quran Karim Kita dapati rupa-rupanya Uh, antara satu ayat kepada satu ayat dalam surah yang sama ni dia saling menjelaskan saling memperincikan saling mengukuhkan di antara satu sama lain bahkan kita dah nampak dah sikit-sikit tentang bagaimana surah yang selepas dia menyambung perbincangan surah yang sebelumnya kita dapati dia macam sambung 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 dan sambung baik cukup sekadar ini kita pun dah agak lama ya sejam dah sejam berapa minit dah masuk sejam uh, satu jam setengah tapi alhamdulillah ya syukur pada Allah walaupun lama tuan-tuan masih lagi dapat menemani saya dalam majlis ilmu ni jadi kita sampai sampaikan maklumat ni kepada orang lain insyaallah tuan-tuan besok saya akan bagi nota awal besok kerana kemungkinan besok saya kita buat kelas juga tapi saya berada saya musafir esok. Saya bermusafir. Jadi uh, esok insya-Allah kita akan sambung dengan surah Muhammad, surah Muhammad. Lepas tu kita masuk surah Al-Fatih. al fatahu al Lepas tu kita masuk kita sambung dengan surah Qaf. Kita buat empat surah esok. Maksudnya esok kita habiskan juzuk 26. Esok masuk Ramadan yang ke-26. Jadi kita akan habiskan juzuk yang ke-26. Empat surah lagi yang berada pada juzuk yang ke-26. empat surah. Sampai surah uh, sampai surah uh, kejap sampai surah qaf. Ya, yeah, sampai surah qaf. Tapi ada sikit surah dari masuk tapi kita, mesti, kita bincang nanti. Uh, surah tiga surah pasal Nabi Muhammad saja dan surah Muhammad, surah Al-Fatah, surah Al-Hujurat, lepas tu kita masuk surah Qaf. Insya-Allah. Besok kita akan sambung pembelajaran kita. Kalau ada apa-apa persoalan, pertanyaan silakan. Kalau tidak ada, kita boleh tangguhkan pengisian kita pada pagi ini. Salah silap, kekurangan, kelemahan, mohon diberikan pengampunan. Sebarang teguran, nasihat, bimbingan amat di alu Alukan Selamat Menduruskan ibadat Ramadhan yang masih lagi berbaki Kita tak tahu lagi Bila kita dapat jumpa Ramadhan yang akan datang Kita tak tahu lagi Sama ada saya ke Sama ada tuan, -tuan dan perempuan ke Kita tak tahu Tapi manfaatkanlah Sebab yang mungkin Sisa baki yang ada pada Ramadhan ini Jika tuan-tuan bermusafir Datang balik kampung dan sebagainya Hati-hatilah di jalan raya uh, sentiasa mematuhi apa saja yang perlu kita patuhi jangan lupa Al-Quran untuk diteruskan dibaca walaupun kita berada di kampung ya, yeah, walaupun kita tak baca banyak tapi sekurang-kurangnya adalah ayat-ayat quran yang perlu kita kita baca Aku lakukan ini, wa astaghfirullahaladzim, wa walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allez, ouais, ouais.